Thank you.
Kan? Oh, ya. Aku pula.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua penonton yang ada. Okay, selamat pagi semua. Alhamdulillah pada pagi Jumaat yang indah ni. Okay, kita dapat bersama-sama dalam rancangan program pengukuhan topikal EB01 Temuan and Chat. Diharapkan semua sudilah mendengar. Okey, cuba sampaikan kepada kawan-kawan yang tak dapat lagi masuk supaya kita dapat ramaikan lagi penonton yang ada. Alright, good morning Arif Hakimi Nurdin. Good morning Steven Milkisedek. Okey, ramai dah ni yang dah masuk. Oh, siapa ni? Good morning, Hanif Talha. Alright. So, kita akan mulakan pada jam 10 pagi nanti dan saya akan mula perkenalkan diri saya dan panel-panel. Alright. So, insyaAllah stay tuned. Good morning, Danish. Good morning, Daus Anwar. Good morning, Johnny. siapa ni? Good. Waalaikumsalam, Ashiki Nuraim. Okay. Alright, so saya akan masukkan ceramah-ceramah yang ada. Oh, ni lah. Encik Syiha. Okay, so kita boleh mulakan lah insyaAllah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita tunggu sampai tengok ni baru 27 orang ni. Kita nak mesti ada 100 ni, 100 lebih, 200 lebih lah baru kita mulakan. Ajak lagi semua kawan-kawan yang ada. Ajak kolej-kolej lain tu. Good morning Aikal, good morning Nabil. Oh, ini budak kelas saya ni. Okay, so Puan Rafisa dah bersedia belum, Puan Rafisa? Oh, Amsha pun ada, Uwais pun ada. Alhamdulillah. Hebat ni anak-anak ni. KMT. Awak daripada KMT. Oi. KMT kat mana? Mana ada KMT dekat sini? Share satu device. Sabar. Sekejap lagi saya akan share. Okay, morning Nak Santra. Okay, so saya akan masukkan ceramah-ceramah. Okay. Oh, Terengganu. Mana datang Terengganu? Mana ada lagi Terengganu? Oh, Terengganu. Mana datang Terengganu? Mana ada lagi Terengganu? KMPT. KMPT. Oh, Terengganu. Mana datang Terengganu? Mana ada lagi Terengganu? KMPT. KMPT. Oh, Terengganu. Mana datang Terengganu? Okay, so itu adalah Puan Rafisa. Selamat datang kepada Puan Rafisa. Saya ingatkan okay, panel kita yang pertama. Say hi sikit Puan Rafisa. Hai semua, assalamualaikum. Selamat pagi. Okay, dah sarapan belum? Harap-harap semuanya dah sarapan, dah semangat duduk depan ni. Hari ni kita santai-santai, cerita-cerita. Cerita-cerita yang mudah-mudah lah, maksudnya untuk bagaimana mudahnya kita nak menjawab soalan. Macam tu je lah. So jangan stres-stres, tak mahu stres-stres pagi ni.
Make sure kita punya senjata dah ada, dah lengkap dah ni. Buku, pen ada. Jangan cuma guna telinga dan mata je nak dengar. Okay, make sure semua dah pegang pen, dah pegang, dah ada kertas untuk kita buat catatan. Okay, terima kasih. Alright, seterusnya saya menjemput TS Encik Abdul Manaf. Okay, TS Abdul Manaf untuk memperkenalkan dirinya. Okay, panel yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, good morning semua. Selamat pagi, Malaysia. Selamat pagi pelajar semua. Saya agak kemusyak hari ni. So hari ni kita orang bukan nak apa, tak perlu tension, tak perlu stress. Kita nak share je apa yang boleh. InsyaAllah kalau rezeki apa yang kita share ni semua keluar dalam exam lah. Dan kita sama-sama berdoa supaya Allah pelihara kita semua daripada COVID dan kita boleh jawab soalan dengan baiklah InsyaAllah minggu depan. Itu harapan saya lah. InsyaAllah. Tak berapa sempurna kita punya conference pagi ni, harap-harap sikit sebanyak dia memberi sedikit banyak faedah lah kepada kita semua, kepada pensyarah dan juga kepada pelajar-pelajar yang mengenal pada pagi ni. InsyaAllah. Amin. Okay, itu daripada saya. InsyaAllah. Okay. Seterusnya kita ada kita punya Master G, iaitu Encik Muhammad Faizal bin Bacok. Itu dia, Encik Muhammad Faizal. Okay. Baik, terima kasih Encik Amidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan rakan-rakan yang ada di channel ini. Bukanlah master, bukanlah sesiapa, hanya manusia biasa yang mungkin boleh sharekan apa yang saya ada lah. Apa yang saya tahu serba sedikit berkenaan dengan persediaan punya PSKM pada tahun ini. Okay, semoga kita dapat manfaat daripada apa yang kita akan sharekan pada hari ini dan diharapkan dapat digunakan dan membantu dalam dia punya proses menjawab soalan PSPM pada hari Selasa akan datang. InsyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih kepada semua panel. Tapi kita ada lagi seorang panel misteri yang kita akan masukkan. Cumanya dia masih belum lagi berada di stesen, kejap lagi kita akan mulakan. So insyaAllah kita akan mulakan topik kita pada pagi ini, iaitu kita akan membincangkan dan kita akan memberikan tips-tips kepada semua pelajar bagaimana cara menjawab soalan untuk E015 kertas 2 untuk topik 1 dan 2. Alright. So kita ada panel kita yang pertama, iaitu Puan Lafisah binti Selamat yang akan membincangkan topik 1.1 dan 1.2. Dan seterusnya kita ada TS Manaf yang akan membincangkan topik 1.3 dan 1.4. Dan seterusnya kita ada panel misteri kita yang akan membincangkan topik 2.1 dan 2.2. Alright, kita ada Cik Belaco yang akan membincangkan berkenaan dengan topik sustainable development. Okay, so sekarang ni saya akan sebelum tu kita akan mengucapkan terima kasihlah, sebanyak-banyak terima kasihlah kepada pengarah untuk ketiga-tiga kolej matrikulasi kejuruteraan, iaitu kolej matrikulasi kejuruteraan Johor, Tuan Azman bin Mohtar, Kolej Matrikulasi Kejuruteraan Kedah, iaitu Tuan Haji Amran bin Mat Said, dan pengarah Kolej Matrikulasi Kejuruteraan Pahang, Puan Latiza binti Abdul Latif. Okay, so insyaAllah. Dan sebelum tu saya ingin mengucapkan salam takziah lah kepada seluruh warga Kolej Matrikulasi Kejuruteraan Pahang atas bencana yang telah menimpa mereka, iaitu bencana banjir lah. InsyaAllah minta segalanya dipermudahkan oleh Allah lah. Okay, tanpa melengahkan masa lagi, kita akan teruskan dengan Puan Rafizah Selamat dulu. Okay, so saya akan mempersilakan Puan Rafizah Selamat untuk membentangkan dan membincangkan apa tips-tips yang boleh beliau kongsikan kepada semua pelajar. InsyaAllah.
Okay, Alhamdulillah. Terima kasih kepada Encik Hamidi. Okay, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Selamat pagi. Jadi untuk hari ini, saya akan berceritalah sedikit bagaimana cara nak menjawab untuk chapter 1, khususnya untuk subtopik 1.1 dan 1.2. Okay, so sebelum kita nak pergi kepada bentuk ataupun soalan-soalan yang kemungkinan boleh ditanya, jadi ni saya share kat sedikit ada screen. Yang ini kita tengok balik kita punya learning outcome yang kita belajar untuk topik 1.1. Selepas tu kita akan pergi kepada contoh-contoh soalan yang pernah dikeluarkan pada untuk subtopik 1.1 ni. Okay, dan kemudian baru kita pergi 1.2. Okay, so untuk 1.1, kalau kita tengok learning outcome dalam soalan, apa yang akan ditanya ialah berkenaan dengan learning outcome kita. Okay, so kalau kata sekarang ni yang pertama, learning outcome kita ialah define engineering. Okay, kemudian kita ditanya, boleh ditanya tentang importance of engineering in daily life. Okay, dalam kehidupan harian kita, apa kepentingan engineering. Okay, dan boleh ditanya juga berkenaan dengan engineering professional agencies yang terdapat di Malaysia. Jadi benda semua sebenarnya adalah antaranya fakta-fakta yang kemungkinan kita perlu hafal, dan ada juga antaranya ialah berdasarkan kefahaman kita, kita keluarkan jawapan. Okey, contoh soalan yang pertama. Ha, yang ini adalah contoh-contoh soalan yang pernah dikeluarkan pada PSPM-PSPM yang lepas. Okey, so dalam soalan dia kata define engineering, least important of engineering, kemudian role of EAC, kita dah tahu EAC, kita dah tahu apa peranan EAC dalam engineering kita. Okay, kemudian ini adalah contoh-contoh soalan berserta dengan markahnya. So untuk soalan yang pertama, define engineering. So define engineering, kita tak boleh nak cerita apa. Percetakan kita ialah berikanlah makna engineering. So apa yang perlu kita buat, kita kena faham. Faham bila kata perkataan engineering, it's about the profession and discipline. Okay, kalau dia kata define engineer, contoh kalau ada soalan dia kata define engineer, so engineer is a person. So bezakan antara profession, discipline and person. Jawapan seterusnya kita nak buat apa? Ambil saja jawapan daripada maksud engineering itu sendiri. Kalau kita ingat, ini adalah maksud engineering. Okay, so yang ini nak tak nak kita kena hafal lah. Okay, dan sebenarnya kalau kata kita faham tentang engineering itu sendiri, penceritaan tentang importance of engineering, role of engineer, semua terdapat dalam definition ni. Okay, dan definition ni dah lengkap dah. So dia kata engineering ini adalah satu bidang, satu kerjaya yang apply technical dan scientific knowledge. So apa yang di apply itu ialah engineer yang meng-apply. So engineer perlu ada knowledge tentang technical dan scientific knowledge. So itu adalah peranan engineer, menggunakan technical skill, scientific knowledge untuk apa? Untuk design. Ini perkataannya. Ini adalah antara keyword utama dalam engineering. Okay, untuk design, untuk implement, untuk testing, untuk analyze. Itu semua adalah role-role yang perlu dimainkan oleh engineer. Okay, apa yang kita nak design, apa yang kita nak implement, apa yang kita nak testing, apa yang kita nak analyze, semua dah ada dalam definition. So definition ni kalau kata kita hafal dan kita fahamkan, untuk soalan topik pertama ni terutamanya 1.1 dan 1.2, tak ada masalah untuk kita jawab menggunakan ayat kita sendiri. Okay, jelas. Sebenarnya tak susah pun, dia mudah sangat. Okay, so yang kita implement ialah material. Okay, kalau kita tengok material, dia melibatkan civil engineering, mechanical engineering, even electric, electronic pun menggunakan material juga. So sebenarnya engineering semua menggunakan material. Okay, structure merujuk kepada civil engineering. Okay, machine merujuk kepada mechanical engineering. Okay, devices merujuk kepada electronics engineering. Okay, system dalam electronics ada, dalam mechanical ada, processes, proses dalam mechanical, dalam electronic engineering, electrical engineering. Okay, dekat sini dia dah nyatakan. Okay, kemudian kamu kena hafal lah.
that safely realize ini adalah keutamaan. Safely dalam tenet yang pertama, dia dah menyatakan bahawa setiap design yang dibuat oleh engineer mestilah hold paramount safety. Yang itu adalah words paling penting dalam engineering. Dia nak design apa, nak buat testing apa pun mestilah selamat. Okay, semua sebenarnya dalam definition ini dah tertakluk keseluruhan berkenaan dengan engineering. So engineering ni kamu kena hafal lah. Definition dia ni kamu kena hafal. Kalau kita hafal dan kita fahamkan, benda ni akan jadi mudah untuk kita jawab soalan B, the importance of engineering. Okay, baik. Sebenarnya nak cerita pasal importance of engineering, sebenarnya banyak, banyak. Tak payah kita hafal daripada nota pun tak apa. Cara nak jawab, importance of engineering, kita fikir. Di mana engineering dalam kehidupan kita? Okay, yang pertama, katakanlah kita kata cerita pasal rumah yang kita duduk. That's engineering. So kita boleh kata, okay, dengan adanya engineering, kita mempunyai rumah yang selesa untuk kita tinggal dan selamat. Okay, rumah yang dibina dengan selamat dan selesa untuk kita tinggal. Itu engineering. Okay, fikir lagi, apa yang kita ada yang berkaitan dengan engineering? Even baju yang kita pakai is also from engineering concept. Okay, ini adalah engineering ni, pembuatan engineering. Okay, dalam dunia sekarang kita nak cari apa, entertainment. Okay, nak cari keseronokan, hiburan. Okay, itu pun semua berkaitan dengan engineering. So from engineering we have we can find the entertainment using mana? Nak cari apa, nak guna apa? Nak guna internet. Okay, nak guna apa? Nak guna, kalau ada, kita ada radio, ada television, itu semua adalah engineering. Okay, so the importance of engineering sebenarnya something yang kita boleh jawab tanpa merujuk kepada mana-mana jawapan. Okay, kita tak ada satu jawapan yang facts. Okay, untuk berikan markah. Okay, jadi jawab ikut apa yang kita rasa, apa yang kita punya pengalaman kita. Okay, dalam bentuk transportation, dalam bentuk communication, semua itu engineering wujud. Cuma caranya ialah kita nyatakan fokus kita. Fokus kita important daripada segi communication contohnya. So kita elaborate sikit. Okay, for example, in communication. Okay, engineering are important to, contohnya apa? Okay, kalau communication, to make us easy to contact ataupun keep in touch with other person. Okay, so kita buat ayat kita. Ayat yang mudah-mudah saja pun dah cukup. Okay, baik. Itu cerita pasal importance of engineering. Baik, yang ketiga berkenaan dengan engineering, professional agencies and bodies. Jadi kalau kita tengok contoh soalan yang pernah dikeluarkan ialah dia minta kita cerita pasal role of EAC, Engineering Accreditation Council. Okay, so kita dekat sini, bila cerita pasal satu-satu point dalam engineering bodies ataupun agencies ni, kamu nak tak nak kena, at least kena tahu bila cerita pasal EAC, accreditation. Apa maksud accreditation? Maksudnya kalau accreditation dia merujuk kepada program-program ataupun kursus-kursus yang ditawarkan di universiti mesti diiktiraf supaya kita tahu silibus-silibus yang digunakan itu bertepatan dengan keadaan semasa ataupun bertepatan dengan bidang-bidang yang perlu dipelajari. Itu konsep accreditation. Okay, kalau itu EAC. Okay, kalau BEM pula, apa tujuan utama BEM? For registration of engineers kan? So itu yang tujuan utama BEM. Apa lagi yang kita ada? Jadi apa tu yang berkenaan dengan agencies ataupun bodies yang terdapat yang berkaitan dengan engineering yang terdapat di Malaysia? Yang ini semua telah ada ditunjukkan ataupun diberikan dalam nota masing-masing. Okay. Yang ini. Okay. So yang kita ada antaranya BEM. Okay. Board, kita ada dua board.
1BM itu untuk engineer dan engineering technologies. Okay. Yang kedua kita ada MBOT. MBOT khusus untuk technologies dan engineering technologies juga boleh register dengan MBOT. Jadi kita kena tahu apa fungsi-fungsi setiap board, setiap council yang ada. Kemudian kita ada institution kita. Okay, bila namanya institution. Institution of Engineers Malaysia, IEM. Apa fungsi institution? Okay. Kemudian kita ada juga other institution yang melibatkan bidang masing-masing. Untuk bidang electric and electronics, kita ada IEEE. Kemudian untuk bidang mechanical, kita ada IMECI. Kemudian untuk bidang chemical, kita ada ICHEMI. Dan untuk bidang, untuk consultant engineer, dia ada satu association yang dinamakan ACM. Jadi yang yang ini ialah fakta yang perlu kita tahu. Okay, apa fungsi utama? The main responsibility ataupun function untuk setiap professional bodies and agencies ini. Okay, yang ini nak tak nak kita kena hafal lah. Okay, kamu dah diajar dalam tutorial. Okay, dah diterangkan juga dalam kuliah. So yang ini kita kena pergi satu-satu cari key point, keyword-keyword yang penting untuk memudahkan kita ingat. Ayat tu tak semestinya ikut ayat yang diberikan dalam nota. Okay, bila kita ingat keyword-keywordnya, kita buatlah ayat kita sendiri. Okay, yang penting keywordnya ada. Okay, baik. Itu berkenaan dengan topik 1.1. Okay, now kita pergi untuk topik subtopik 1.2 pula. Okay, subtopik 1.2 kita ada type of engineering. Okay, so learning outcome untuk topik ini. Okay, sebelum tu, seandainya ada apa-apa nak tanya berkenaan dengan 1.1 boleh ditulis dekat chat eh. Nanti mungkin kita punya moderator boleh panjangkan. So saya boleh jawablah. Yeah? InsyaAllah. Okay. So untuk 1.2 pula learning outcome kita ialah explain. Explain ni cerita dia. Dia ada kita kata kata kerja yang kita perlu fahami. Explain, state, describe. Nampak macam sama tetapi ia berbeza. Okay. State dia merujuk kepada terangkan. Bila kata terang tu maksudnya kita terangkan secara briefly je lah. Kita explain pun secara, kita terangkan secara ringkas. Itu state. Okay. Kalau kita describe, kita terangkan juga tetapi kita cuba berikan elaboration ataupun kita berikan example. Okay. Kalau namanya explain, explain ni maksudnya kita terang secara dalam sedikit. Maksudnya dia lebih tinggi tarafnya daripada describe tu. Okay, explain kita terangkan. Terangkan dengan jelas. Mungkin kita boleh letakkan juga example. Okay, cuma kita punya penerangan tu, penerangan yang sedikit panjang. Okay, jadi explain the role and job function between engineers, engineering technologies, technologists and scientists. Empat kita panggil empat profession ini kita perlulah tahu apa setiap satu role and job function dan kita tahu untuk differentiate dia. Bagaimana nak bezakan apa beza antara engineer, engineering technologies, technologist dan scientist. So untuk kita explain the role and job function, okay. Kalau engineers kita dah belajar daripada definition tu. The role and job function yang main untuk engineer ialah design, implement, testing, analyze. Ha, itu adalah cerita pasal engineer. Okay. Kalau engineering technologies pula ceritanya pasal apa? Hampir sama dengan engineers. Cumanya engineering technologies dia mempunyai knowledge untuk design yang sedikit kurang berbanding engineer. Okay. Tetapi ia mempunyai sedikit lagi tambahan, dia mempunyai technical skill. Ha, maksudnya dia tahu kerja-kerja kalau kata-kata nak buat kerja-kerja yang menggunakan skill-skill hardware. Kalau engineering technologies dia mempunyai pengetahuan juga tentang itu. Yang mana engineers kebanyakannya mempunyai knowledge yang besar untuk design. Tetapi engineering technologies tidak. Okay. Manakala technologies pula perbezaan dia. Okay. Daripada segi role and job function ni.
teknologi lebih kepada applying. Dia implementing, dia implement juga, dia apply technical skill, technical knowledge. Maksudnya kalau kita berikan kerja-kerja yang melibatkan pembuatan, okay, pembuatan teknologi ini dia mempunyai kepakaran yang tinggi. Berbanding engineer. Engineer mempunyai kepakaran yang tinggi untuk mendesain. Dia nampak spesifikasi-spesifikasi yang perlu ada. Itu engineer. Daripada segi ideas, engineer begini. Daripada segi skill untuk pembuatan, teknologi begini. Ha, begitu. Okay. Ha. Tiga ni, engineers, engineering, technologies dan technologies mempunyai kita kata dia duduk dalam lebih kurang bidang yang sama. Okay. Semuanya adalah daripada design, kemudian kepada pembuatan. Okay. Manakala nak cerita pada saintis, tiba-tiba pula ada saintis dekat situ. Okay. Saintis ni dia tak ada directly berkaitan dengan pembuatan, pembuatan teknologi ataupun mendesain teknologi, saintis tidak ada. Tapi kerja-kerja saintis lebih kepada research, okay, lebih kepada mengkaji-mengkaji. Contoh. Okay, Assalamualaikum. Buat Rafisa, ada soalan daripada student. Okay, boleh baca dekat situ. Good morning, Madam Answer. Nak tanya kalau soalan PSPM nanti, jawapan kena bagi ikut markah diberikan ke? Contohnya 3 markah, 3 point untuk jawapan. Okay, boleh komen sikit? Okay. Baik, terima kasih kepada Bun. Okay, Bun. Kalau kita nak menjawab itu, markah diberikan tu sebenarnya ialah salah satu cara ataupun kita punya rujukan untuk kita menjawab lah. Contoh kalau kita kata kita ada 3 markah. Tu soalan-soalan yang 3 markah ni biasanya macam list. Okay? At least kita kena bagi 3 point lah. Betul lah tu, apa yang kamu faham itu betul. Tapi ada juga contoh-contoh soalan dia bagi ada 6 markah contohnya. 6 markah tetapi dia minta 3 point. Biasanya soalan macam tu dia tak akan suruh list tetapi disuruh describe ataupun disuruh explain. Jadi apa yang kita biasanya bila ada dia minta 6 markah, okey, minta 6 markah tetapi dia minta 3 point untuk kita describe. Setiap satu point ini kita perlu elaborate. Kita perlu perjelaskan jawapan. Maksudnya dia bukan satu statement yang pendek. So jawapan kita mempunyai satu statement yang agak panjang. Maksudnya kita terangkan, mungkin kita boleh berikan for example. Ha, jadi kat situ dia ada elaboration. Okay Bun, saya harap jelas. Okay, so kita teruskan kepada kita punya 1.2. Okay, saya harap jelas . Okay, 1.2 tadi perbezaan role and job function. Okay, so untuk yang ini, apa yang kita nak terangkan? Kalau dapat kita buatkan differentiation. Okay. Kita tahu dapat nak jadi engineer, engineering technology, technology dan scientist mempunyai qualification yang berbeza. So that's, itu adalah perkara yang pertama. Okay. Perkara pertama yang boleh kita jadikan sebagai cara untuk kita differentiate. Okay. Mungkin lagi kita ada apa? Kita ada job function. Okay. Engineers kita kata the main keywords dia adalah design. Okay. Engineering technologies, kita kata dia implement teknologi. Okay. Kemudian technologies, kita kata dia apply technical skill. Kemudian scientist, dia kata kita punya job function kita to make a research. Kamu tambahlah ayat tu. Okay. Itu yang kedua. So kita cari point-point untuk kita differentiate antara setiap satu. Okay. Itu okay, untuk madam. Yang kedua. Ya, ada saya. Ada soalan lagi ni. Daripada Chin, dia tanya, madam jawab yang kami beri tak perlu ikut nota word for word kan? Asalkan keyword ada boleh guna ayat sendiri kan? Okay Chin. Mana soalan dia? Okay Chin, macam ni. Kalau kata soalan tu soalan yang contoh important. So important tu tak perlulah kamu nak ikut yang dalam nota. Important tu adalah satu soalan yang luas yang kita boleh jawab guna ayat sendiri. Tetapi kalau contoh nak buatkan ayat definition. Definition tu, definition of engineering tu, okay, dalam setiap satu ayat tu dia mempunyai keyword-keyword dia dan hampir keseluruhan tu adalah keyword. Okay, jadi kalau definition of engineering, saya sarankan kamu hafal. Okay, kalau yang macam important,
Contoh ini soalan-soalan 1.2, differences between engineering, technology, scientist, itu kita boleh guna ayat kita. Yang penting kita faham dan tahu bagaimana cara untuk kita bezakan. Kita ada keyword-keyword kita untuk membezakan. Okay. Betul lah tu apa yang kamu faham. Okay. Baik. Boleh Cina? Okay. So ini adalah contoh-contoh. Okay. Contoh-contoh. Ni daripada soalan PSPM yang lepas juga. Untuk soalan-soalan daripada 1.2. Okay. Contohnya ni. Two roles of engineer. Two roles of engineer. Apa roles of engineer? Kita kata tadi keyword untuk engineer is to design, to implement, to analyze. Kamu tambah je lah. Itu adalah role of engineer. So tak payah pening-pening kepala, alamak yang aku hafal dah lupa. Tak payah, tak payah. So jangan pening-pening kepala. Jawab. Ikut keyword yang kita dah faham. Okay. Sama juga differences between engineers, technologists and scientists. Sama juga. Ambil keyword-keyword kita dan kita elaborate. Okay. Berikan contoh. Okay. Competencies required for engineers and technologists. So competencies. Kita ada qualification, kita ada job function. Okay. Kita boleh gunakan. Okay. Kat sini pun 4 markah. Kat sini lah. Contoh yang ni 9 markah. 9 markah dia tak nyatakan berapa differences yang perlu ditunjukkan oleh engineers untuk technologists dan scientists. So kita ambil logik. 9 markah, tiga benda yang kita nak differentiate. So meaning kalau nak dapat 9 markah, setiap satu ni kena adalah 3. 3 poinnya daripada segi qualification, daripada segi mungkin workplace dia, daripada segi job function dia, dah ada 3 poin. Dapat 9 markah. Okay, kalau katakanlah saya rasa saya takut jawapan saya tu mungkin ada yang tak tepat. Saya nak tambah lagi poin yang seterusnya. Boleh ke tak boleh? Silakan. Cuma dia akan menggunakan masa kamu lah. Yeah, masa untuk menjawab tu dah jadi short lah kat situ. So kena hati-hati. Okay. Kemudian ini. 6 role of engineer. Pun sama juga role of engineer. Cuma dia dekat soalan ini difokuskan kepada awareness dalam safety and environmental practices. Yang ini maksudnya kita punya pengetahuan sedia ada untuk topik OSH, kita masukkan dalam role of engineer. So kita dah dapat bayangkan dekat OSH dia akan berlaku kemalangan, boleh berlaku macam-macam kan, injuries. So sebagai seorang engineer, bagaimana cara saya nak mewujudkan kesedaran kepada pekerja-pekerja berkenaan dengan safety, health, environment practice. Yang itu kita dah belajar dalam topik 4. Okay, so kita ceritalah. Kita boleh design apa, kita implementkan apa. Okay, kita boleh buatkan analisa-analisa berkaitan dengan apa. Itu contoh. Okay, baik. Lagi, kita tengok lagi soalan. Ini apa lagi dia nak minta? Job specification for engineer, technology and scientist. Dah. Yang itu pun saya dah cerita dah banyak tadi kan. Okay. Baik, kita tengok lagi contoh-contohnya soalan. Yang ini. Yang ini saya kena back to second learning outcome. Okay, second learning outcome untuk 1.2, explain the engineering discipline. Engineering discipline. Okay, engineering discipline yang kita ada ialah mechanical, chemical, civil dan electric and electronics engineering. So, kamu kena tahu bila kita cerita pasal disiplin, ia merujuk kepada 4 major ini. Mechanical, civil, chemical, electric and electronic. Ini merujuk kepada disiplin. Bila ada perkataan sub-disiplin, ini merujuk kepada bidang-bidang yang terdapat di bawah mechanical, di bawah chemical, okay, di bawah civil, okay, di bawah electric and electronic. So, perbezaan terms ini yang kita kena faham. Okay, supaya kita tak meragau lah, kita tak pening lah nak menjawab. Okay, so kita tengok contoh-contoh okay, soalan yang pernah kita tanya. Kalau dia? Bisa, ada soalan sikit ni daripada Pascal 66. Dia cakap, Assalamualaikum Madam, role untuk technologist dan engineering technologist nak dekat sama. So macam mana kita nak bezakan dia? Okay, tadi saya dah beritahu Kalau engineer, teknologis dengan engineering teknologis. Oh, okay. Kalau bila perkataan dia, okay. Kalau perkataan tu ada engineering kan, engineering teknologis, dia sebenarnya dia berada di antara engineer dan teknologis. Maksudnya kalau kita teknologis, okay, ni cerita pasal teknologis. Teknologis dia lebih kepada skill. Dia more to applying the skill of technical.
Okay, berbanding engineering technologies. Engineering technologies, dia mempunyai knowledge to design and kita kata knowledge dia, apa nak cakap eh? Kita kata bukan medium. Dia mempunyai sedikit kepakaran, okay, untuk design dan juga applying the skill of technical. Okay, dia mempunyai kepakaran yang sederhana ataupun kita kata kurang lah, kurang kepakaran dia dalam bidang design dan juga technical skill. Okay, kita kata apa ya? Adik kita ada satu perkataan sederhana. Mempunyai dia mempunyai kepakaran tetapi ia tidak setinggi engineer ataupun kalau kepakaran daripada segi design lah, kalau kepakaran daripada segi technical skill, dia tidak setinggi technologies. Okay. Okay tak? Okay. So kamu boleh cakap lah dia punya kepakaran dia mempunyai sedikit kepakaran dalam bidang design dan juga technical skill. Itu cara kita nak bezakan dengan technologies. Technologies mempunyai higher skill of technical. Okay. Boleh eh? Okay. Baik. So kita tengok ni. Ni saya nak tunjukkan contoh-contoh soalan berkaitan dengan mechanical, discipline and sub-discipline. Okay, dalam soalan sometimes dia tak menyatakan itu adalah disiplin, tetapi dalam soalan dinyatakan engineering career specializing. Itu apa pula? Okay. Jadi dia kata dia disuruh kita describe to engineering career specializing dalam bidang mechanical, civil, electric and electronic engineering. So dekat sini kita kena faham bila kata career specializing, ia bermaksud sub-discipline. Okay, career specializing. So letaklah dalam mechanical, career specializing dia, apa dia? Dalam bidang apa? Dalam bidang aeronautics mungkin, dalam bidang automotive. So kita terangkan. Kalau dalam civil engineering, kita ada mungkin contoh structural, kemudian kita ada transportation, so kita terangkan. Okay, dalam bidang elektrik, elektronik, kita ada telecommunication, kita ada computer engineering, so kita terangkan. So setiap satu kita terangkan dua-dua-dua, dapatlah 6 markah. Okay, kalau macam ni soalannya dia memang directly disebut perkataan main engineering discipline. Kalau dia tak nyatakan pun which are mechanical, electrical, siapa? Kita dah faham main engineering discipline. Memang merujuk kepada mechanical, electric and civil. Okay, kemudian soalan dia explain the job scope for two field in the discipline. So job scope. Alamak, aku tak pernah kerja, macam mana nak tahu job scope? Okay, tak payah pening-pening. Setiap satu keluarkan. Sebab tu lah untuk kamu make sure setiap satu main engineering discipline ni kamu ambil tahu. Sekurang-kurangnya 3. Sekurang-kurangnya 3. Mechanical saya hafal, saya nak tahu tentang marine, tentang aeronautik, tentang automotive. Setiap satu ni tahukan job scope dia. Dia bekerja bukan apa-apa. Contoh untuk automotive, dia design, mungkin dia engine. Apa-apalah berkaitan dengan mechanical. Kalau macam bidang elektrik, katakanlah dia kata dia punya specializing dia dalam bidang telecommunication. So kita kata dia implement the system of telecommunication. So kamu kena ambil tahu sekurang-kurangnya setiap satu tu 3. Okay. Baik. So saya harap fahamlah tu. Kemudian untuk soalan seterusnya. Inilah soalan ni. Main discipline engineering. State 3 basic field of each discipline. Soalan yang sama diulang tetapi menggunakan ayat yang berbeza. Cuma dekat sini 12 markah. Bila nama 12 markah, macam mana nak dapat markah ni? Setiap satu civil, electric, electronic, mechanical, kamu statekan 3 basic field of each discipline. 3 daripada civil, 3 daripada electric, electronics, 3 daripada mechanical, dan setiap satu itu apakah scope of worknya. Jadi setiap satu bila dah 3, 3, 3, kemudian kamu cerita pasal job scope of work dia. Okay, kalau kita ikut 3, 3, 3, 9. 3 lagi ialah mana kita ada lagi 3 markah. 3, 3, 3, 9, 10, 12. 3 markah lagi dikeluarkan dengan betul daripada civilnya, daripada mechanicalnya, daripada elektriknya. Betul kamu keluarkan, dapat lagi 3 markah
So jadi 12 markah. Okay. So itu lagi tak? Habis dah. So untuk saya itu sahaja. Saya harap penerangan saya ni dapat membantulah. InsyaAllah. Terima kasih kepada Puan Rafizah kita atas perkongsian yang sangat-sangat apa kita nak cakap, sangat-sangat membantulah untuk pelajar dalam cara untuk menjawab topik 1.1 dan 1.2. Okay, tambahan juga untuk pelajar, kalau boleh jawab dalam satu bahasa saja, pilih satu bahasa. Kalau much prefer you answer in English lah, sebab mod pembelajaran kita dalam English. So kalau boleh jawab dalam English. Dan pastikan awak tidak menjawab satu perkataan sahaja. Pastikan dia dalam ayat yang lengkap. Alright, so seterusnya saya menjemput penceramah kita yang kedua, iaitu TS Manap, untuk membentangkan dan memberikan panduan-panduan kepada semua pelajar berkenaan dengan apa yang beliau boleh kongsikan untuk topik 1.3 dan 1.4. Dipersilakan Encik Manap. Okay, terima kasih Encik Hamidi. saya hampir tak tahu apa nak explain. Boleh Encik Hamidi, boleh dapat dia menyentuh gambar? Okay. Saya share screen saya ni. Baik, saya sambung daripada Puan Rafizah tadi. Tajuk saya ialah 1.3, iaitu berkenaan dengan engineering education ni. Yang kedua saya akan terang explain 1.4 ni, road to be a professional. So kita sentuh dulu apakah learning outcome untuk engineering education ni. Nombor satu, dia minta kita describe the types of engineering and technology program in Malaysia offered by Malaysian University. Dia minta kita explain kan, sekurang-kurangnya pelajar di akhir kursus ini, pelajar boleh mengetahui apakah program-program engineering dan program-program teknologi yang ditawarkan di universiti seluruh Malaysia. yang kedua, dia minta kita distinguish the various prospect of engineers. So learning outcome. Cik Manap, zoom sikit boleh Cik Manap? Zoom tak dapat lah. Tak dapat ni. Okay. Dekat belah bawah tu. Belah bawah Atas lagi boleh? Cuba tengok kat bawah. Drag dekat bawah nanti tu boleh besarkan dekat situ. Bawah. Bawah tak nampak lah. Tak ada dia ni. Tu dekat bawah tu, dekat page tu, Cik Manap boleh besarkan. Page Oh screen ni Tu. Bukan. Bawah tu. Tak tahu aje. Okey, tak apa. Tak apa, boleh teruskan Okey, itu 1.3 dia ada dua learning outcome saja. Yang ketiga, seterusnya 1.4 dia ada banyak juga learning outcome dia. Nombor satu about road to professional engineer ni. Nombor satu dia minta kita describe the registration. Describe the registration requirement. Cuba tanya, okey tak? Mini okey tak? Dah 110 ni. 150. Okey tak ni? Lagi besar sikit. Dah. Sambil screen. Tak boleh. Okey, 250. Okey. Tadi 200. Dah. 200. Okey tak? Okey Mini boleh? Okey, terima kasih Puan Ustaz. Okey, kita sambung describe the registration requirement a graduate engineer with BM daripada Board Engineer Malaysia. Learning outcome kedua, describe the process and procedure to register a graduate engineer. Nombor tiga, discuss the requirement graduating from an accredited degree program by BM. Discuss the role of EAC and TAC in engineering and engineering technology program accreditation. Nombor lima, discuss the alternative route to register and graduate engineer for unaccredited program. Number five, nombor enam, describe the registration requirement and professional engineer with BM. Banyak sentuh pada BM describe the current process and procedure to register a professional engineer. Through BM.
and engineer apa? BEM Road Engineer and Engineering Technologies dan IEM Road Discuss and Benefit Responsibility of a PE. So untuk tajuk subtopik engineering profession ni 1.314 dia road to be professional engineer ni cover dia besar sikit berbanding dengan engineer education ni. Okey, kita sentuh dulu tentang 1.3 ni engineer education. Maksudnya sini pelajar sehabis kursus di Biomedical College sini kamu boleh mengenal pasti apakah pelaluan pendidikan requirement education yang diperlukan untuk menjadi seorang jurutera to be a qualified engineer. Apakah laluan dia apakah pendidikan, apakah ijazah-ijazah yang diiktiraf untuk membolehkan kamu menjadi seorang jurutera bertauliah. Okay, rumusan yang 1.4 ni pula, mereka ingin habis saja kursus kamu ini, kamu bertahu apakah laluan kerjaya kamu. Setelah kamu habis program terkelas ini, kamu akan mengikuti ijazah pertama kamu. Seterusnya, selepas kamu memperoleh ijazah pertama kamu, kamu mesti berdaftar dengan Board Engineer Malaysia ataupun Malaysian Board of Technologies. Okay, kat sini saya tengok dia lebih fokus pada Board of Engineer saja and board kurang sikit. Okay, kita tengok apakah soalan-soalan soalan yang sering ditanya lah. Ini saya nak share sikit tentang soalan-soalan yang pernah kita collection kan tentang 1.3 dan 1.4 ni engineering education ni kan tu. Kita tengok sepintas lalu. Tadi pun Rapisah dah explain sikit kat sini. Kalau kamu nak tentu-tentu soalan ni boleh dapatkanlah daripada pensyarah-pensyarah kamu. Kita tengok selimbas ni. Kita tengok saya nak fokus berkaitan dengan ni soalan-soalan ni dulu. Okey Okey, lepas kita baca soalan, kita nak tengok pula ini saya buat satu summary teknologi ringkasan berkaitan dengan tajuk 1.3 1.4 ni. So saya slow, saya terus pergi 1.3 dulu. Mana 1.3 ni? Okey, ni 1.1 kita bawah sikit yang dah telah disentuh oleh Puan Rapisah. Minta maaf saya lagikan sikit ni. Okey, 1.3 Okey, tadi kita dah bincang list 5 roles in engineering discipline. There are various prospects for example engineering consultant and engineering contractor, differentiate the scope. Okey, untuk itu kalau dia tanyakan apakah engineering education yang kita perlu dapatkan sebelum kita memperoleh ijazah pertama kejuruteraan. Macam mana dekat yang belah atas tadi, engineering education? Engineering education Nah, belah atas. Macam mana dah terbalik tadi? Ni sini Atas lagi. Atas lagi ya. Allah. Ha, yang tu tadi. Ha, ni yang bachelor semua ni. Okey. Betul, terima kasih Encik Abri. Okey. Okey, terdapat empat nama bachelor di Malaysia yang kebanyakan universiti offer di program yang ditawarkan daripada universiti. Nombor satu adalah Bachelor of Engineering. Yang berkasan dia adalah Bachelor B.ENG. Kedua, ijazah yang kita boleh peroleh daripada pihak universiti ialah Bachelor of Technology, BTech. Yang ketiga, Bachelor of Science. Keempat, Bachelor of Engineering Technology, B.ENG.TECH. So, kalau dia tanya, terangkan empat contoh ijazah ataupun program yang ditawarkan universiti, bolehlah pelajar listkan ni, empat Boleh ingat tak? BTech, BEng, Bachelor Science dan Bachelor Engineering Technology.
Okay, kalau dia tanya apa itu Bachelor Engineer, so kamu boleh explain lah macam Bachelor of Technology ni commonly abbreviated of SAPTH juga. Undergraduate Academic Degree conferred after completion of 3 or 4 years program of studies in accredited university or accredited university level institution. So kalau di Malaysia ni, kebanyakan yang keluarkan Bachelor Technology ni UniKL, UTHM. Yang ada juga lagi ya, tapi tak berapa ramai. Okay, macam manakala Bachelor of Science ni? Bachelor of Science, commonly abbreviated of Bachelor of Science, is undergraduate academic degree awarded for complete courses that generally last 3 or 2 to 5 years. Selepas kamu dapat ijazah, selepas belajar 3 tahun hingga 5 tahun, kamu boleh dianugerahkan Bachelor of Science degree. Okey, contoh Bachelor of Science degree adalah Mathematics, Chemistry, Physics, Science and Technology Studies. Okey, seterusnya yang ini, kita fokus ni. Yang ni pula Bachelor of Engineering ni popular lah. Saya rasa ramai yang pelajar akan fokus pada bachelor ini. Mereka akan mohon ijazah pertama mereka ialah sebagai jurutera Bachelor of Engineering, commonly abbreviated Bachelor Engineering. Undergraduate academic degree awarded to the student after 3 to 5 years of studying engineering at the university or college. The graduate must have the ability to apply knowledge of mathematics, science, engineering to design and to conduct experiment as well as to analyze and interpret data, and ability to design a system, component or process to meet desired needs within realistic constraints such as economic, environmental, social, politic, ethical, health and safety, manufacturing and sustainability. So contoh-contoh engineering. Ya. Kita kalau boleh, sebabnya budak-budak semua ada nota ni. InsyaAllah mereka boleh baca. Sekarang ni kita minta Cik Manap berikan tips macam mana cara nak menjawab PSPM dengan nota yang ada ni. Okay, tips dia. Budak dah tahu dah semua ni. Okay, okay. Kalau kalian tanya, budak dah ada So, tips dia ialah pelajar-pelajar boleh buat mind map lah selepas baca nota-nota tu. Contohnya untuk ringkasan ni, kalau pelajar-pelajar dapat ringkaskan apa yang kamu boleh baca, so kamu buat sekali lagi dalam bentuk summarize tadi, table. Kamu boleh juga buat mind map macam saya ni. Jadi mind map ni kamu boleh murnikan lah dari hari ke hari. Kelabu sikit kamu ni. Okey pelajar, kita seterusnya lagi dengan education pula. Pelajar-pelajar yang mempunyai ijazah pertama ni, kita tengok dulu apa lagi je ni ya. Okey, saya ingat nota dah ada. Cik Nazri, boleh bantu saya? Bagi saya soalan. Boleh pergi ke 1.4 Cik Manap. Selalunya banyak soalan PSPM berkenaan dengan 1.4 ni. Macam mana nak jadi graduate engineer? Macam mana kita nak jadi professional engineer? Ada beberapa route yang pelajar kena fahamkan. Dan apa poin-poin penting yang pelajar perlu masukkan bila ditanyakan berkenaan dengan macam mana cara kita untuk menjadi seorang professional engineer? Okey, terima kasih Encik Widi. Okey, kamu juga telah dibekalkan dengan satu apa ni rajah ataupun flow bagaimana kita, soalan yang agak sangat popular bila ditanya tentang how to be a professional engineer. So dekat sini kalau kamu tengok, kita ringkaskan bagaimana untuk menjadi professional engineer. So kita daripada gambar rajah ni kita boleh baca bahawa nombor satu, untuk memperolehi professional engineer, kita perlukan academic requirement.
academic requirement ni maknanya pelajar belajar di institusi pengajian tinggi yang diiktiraf oleh kerajaan Malaysia, ataupun jika mereka mempunyai ijazah yang tidak diiktiraf oleh kerajaan Malaysia, mereka ada satu lagi laluan. So the alternative laluan yang maksud tu. So kalau mana-mana pelajar yang mempunyai ijazah pertama mereka dalam bidang kedoktoran yang diiktiraf oleh kerajaan Malaysia daripada MQA, Malaysia College of Accreditation, mereka terus saja tamat belajar selepas 4 tahun belajar, mereka terus mendaftar di BM, mereka boleh terus masuk dekat BM ni, register sebagai jurutera berijazah, so ataupun mereka mendaftar dekat Institute Engineer Malaysia, selepas tamat belajar, pelajar terus berdaftar walaupun belum bekerja, terus berdaftar sebagai graduate engineer. Okay, bagi mereka yang mempunyai ijazah yang tidak diiktiraf Malaysia, mereka perlu membuat master di Malaysia, di mana-mana universiti yang diiktiraf di Malaysia, buat master dahulu, kemudian baru daftar dekat BM atau IAM. Ingat mereka yang unaccredited engineering degree ni, mempunyai ijazah yang tidak diiktiraf oleh MQA, mereka buat master dulu di Malaysia, kemudian baru daftar di IAM atau IAM. Okey, seterusnya, selepas mereka mendaftar di IAM, IAM atau MBOT, kalau MBOT ni pun ada laluan dia, kalau kamu tengok mereka mesti menjalani training requirement selama 3 hingga 4 tahun, dan mereka mesti ada logbook scheme, logbook scheme. Mereka yang mempunyai ijazah yang diiktiraf oleh MQA, mereka mesti menjalani relevant work experience selama 3 hingga 4 tahun, Okey, 3 tahun at least. Okey, bagi mereka yang tidak diiktiraf tapi telah mengambil master, mereka ada PDP, Professional Development Program ni, Professional Development Program selama 60 jam. 60 jam. Lepas tu, okey, kita bincang dulu yang mereka yang graduate-nya diiktiraf oleh kerajaan Malaysia, mereka akan seterusnya register sebagai professional selepas 3 tahun dalam relevant work, as a practicing engineer. Mereka mesti pergi, akan melalui satu lagi proses oleh IAM, iaitu mengenjali interview, masuk sebagai corporate member. Pas exam, barulah mereka ambil exam. Kat sini ada exam, BM akan ambil exam. Maknanya daripada yang tidak, ijazah yang tidak iktiraf akan menjalani PDP 60 jam. Manakala mereka yang graduate professional recognized ni, mereka juga akan ambil exam kompetensi oleh BM. Lepas lulus kompetensi examination ni, baru mereka dapat satu kod lah, professional engineer, dan continue professional development juga, proses-proses tu dia ni. So itulah perjalanan, road to be a professional engineer in Malaysia. Okay, rajah ni dikeluarkan oleh Board of Engineer. Kalau kamu pergi dekat Board Engineer ni, mereka ada satu flow laluan, bagaimana ringkasan untuk menjadi seorang professional engineer. So kalau ditanya dalam soalan, describe the registering requirement as professional engineer, kamu boleh itulah. Kamu satu, be a registered graduate engineer. So lepas ni, pelajar-pelajar pastikanlah, untuk laluan yang mudah, pastikan ambil ijazah yang tidak diiktiraf oleh MQA. Inilah ringkasan dia. Okay. Kita ni di Malaysia ada dua. Satu. Ya, Encik Azlam, Encik Amidi, ada soalan? Ada lagi satu poin penting. Bila diberikan soalan kalau macam mana nak menjadi professional engineer, poin penting yang pelajar perlu masukkan adalah dia mesti pass PAE exam tu. Dia mesti pass. Kalau dia tak tulis pass, maksudnya dia tak layak lagi menjadi professional engineer. Dia mesti tulis pass. Have passed the professional assessment, PAE or BM. Betul. Saya ada soalan lain agak-agak. Okay, so student kena faham lah yang kita ada dua route untuk menjadi professional engineer. Satu by BEM, satu by IAM. Alright.
Okey pelajar eh. Okey. So saya ingat ringkasan belajar ni, so saya cadangkanlah kepada pelajar yang agak keliru ataupun ragu-ragu, banyak kali buat rajah ni supaya kamu masak betul lah eh, kamu master betul. Kamu nampak apakah laluan kerjaya kamu untuk mendapatkan profession ini. So orang mesti tanya kita kenapa nak dapatkan title profession engineer tu eh, IR. So saya teruskanlah eh. Encik Manap, ada soalan ni daripada pelajar. Boleh. Soalan suruh describe route, boleh ke kita buat gambar rajah ataupun jadual macam dalam nota tu? Okey. Jawapannya boleh. Eh? Jawapannya boleh lah. Bagi saya boleh sebab saya rasa ia lebih memudahkan eh. Sebab ada pelajar dia lebih visual, ada pelajar lebih kepada penulisan. Bagi mereka yang suka visual, gambar rajah ni sangat memahamkan mereka dan sangat memahamkan kita semua. Kalau diceritakan by word by word, saya rasa dia agak sukar. So macam ni kita nampak jelas apakah laluan kerjaya untuk dapatkan profession ini. Seperti yang Cik Khalid kata, kalau kamu buat dalam bentuk ayat, karangan, point by point, jangan lupa tulis have a past professional. So itulah. So pelajar boleh dibenarkan. Bagi saya mereka boleh melukis gambar rajah ni. Ada soalan lain? Cik Manap, apa benefit kita dapat IR ni? Macam okay. Cik Manap dah ada TS, apa benefit TS dengan IR? Okey, terima kasih. Okey, kalau nak tulis lah eh, jawapan dia berkaitan kalau orang tanya, pertama kita ada satu title lah eh. Title ni ramai orang perlukan sebab kebanyakan kita manusia ni, kita mesti dipanggil abang, kakak kan, dekat depan tu kan eh, Tuan Haji, Puan, Encik eh. Itu juga dengan doktor, arkitek kan, cikgu kan. So benefit pertama yang kita pertama kita ada satu title prestige. So prestigious title tu menyebabkan kita akan menjadi lebih bertanggungjawab lah eh, terhadap profession kita eh. Nombor dua, kita punya promotion eh, kalau peluang-peluang kenaikan pangkat eh, dan juga kita ada satu badan profesional yang jaga kita eh, terutama kita punya training, kita punya welfare, kebajikan kita, kita ada satu pihak yang mengiktiraf kita, yang menjaga kita, yang mengawal etika kita eh, kalau kita mendaftar sebagai IR dan juga board engineer. Kat sini saya tuliskan 6 lah, 6 contoh benefit, faedah yang kita perolehi. Antaranya itulah financial security, kalau gaji besar, peluang ada IR, ada TS ke, ada doktor ke. Mereka ni selalulah dipanggil eh, menjadi konsultan eh, menyampaikan ceramah atau boleh buat buku dan sebagainya eh. Yang kedua, mereka juga ada prestige title. Nombor tiga, profession environment, service and protect public safety. So kita ada peluang eh untuk mencurahkan bakti kita kepada masyarakat. Kita boleh ada buat satu CSR lah, corporate social responsibility. Maksudnya diri kita ni setelah diberi title ni, kita boleh berkhidmat pada masyarakat dan negara lah. Kedua, kita boleh hasilkan inovasi atau creative thinking eh, yang kita boleh sumbang, contribute kepada kita punya sosial eh, kita punya diri sendiri juga pada community kita, pada negara kita. And then kita juga setelah kita ada TS dan kita ada IR, kita boleh juga mengiktiraf, buat assessment, menilai junior-junior yang ingin daftar sebagai TS dan juga IR. So prospek sebagai engineer sentiasa berkembang dan berkembang dan berkembang. Dan untuk pengetahuan, untuk dapatkan satu TS atau IR ni, mereka ni adalah dalam bidang yang mereka kompetensi. Ramai orang kata IR ni dia pandai semua benda, tidak. Macam saya sendiri, saya pun kata saya, TS saya, profession, kompetensi saya adalah building construction. Eh, jangan kata kalau TS dia semua pandai, tak ada. Dia hanya spesifik pada satu part saja, satu apa ni, satu bidang saja eh, bukannya meliputi semua. So kalau IR civil, dia expert civil lah, IR mechanical, mechanical. So eh, dekat tulisan IR tu dia tak tulis kita ni kompetisi apa.
So Encik Mahdi, saya ingat itu okay. Daripada saya. Alhamdulillah. Okay, terima kasih Encik Manap atas perkongsian berkenaan dengan engineering education dan road to professional engineer. Okay, kalau ada apa-apa soalan boleh pelajar-pelajar ajukan terus supaya saya boleh blastkan di screen. Okay, so seterusnya kita akan menjemput penceramah yang ketiga. Okay, penceramah misteri kita iaitu dah. Encik Aznam. Aduh, hai. Itu dia Encik Aznam kita. Okay, so saya terus serahkan kepada Encik Aznam untuk membincangkan topik 2.1 dan 2.2. InsyaAllah, teruskan. Ya, yeah, assalamualaikum warahmatullahi and good morning everyone. How are you? Okay. Alright, for today kita nak cuba go through lah. Kita go through sebenarnya for topic 2.2. Code of ethics. Alright, code of ethics. So, mana share screen? Oh, share screen. Dah share ke belum ni? Alright. Okay, so kita nak cover lebih kurang berkenaan dengan 2.2 Code of Professional Conduct dalam topik ethics, engineering ethics. Bila kita want to revise for each topic, kita look at, go through the learning outcomes. So for 2.2 Code of Professional Conduct, as we can see, the learning outcomes ada dua sahaja, which is the first one is explain the five tenets of Code of Professional Conduct, and the second one is to explain the Code of Professional Conduct in engineering as stipulated in the BM. Iaitu sebenarnya berkaitan dengan do's and don'ts lah. So dua learning outcomes ni, bila korang buat ulang kaji, kena pastikan. Bila dah go through, these two learning outcomes kena cover. Bila dah cover, okay, tanda. Right. Alright. So, kita go through juga sekejap berkenaan dengan tenets dan juga do's and don'ts ni. And then kita cuba tengok one past year question. Alright. For five tenets. So, kita ada five tenets yang at this point all of you should already ingat dan memorize lah, right? So, the first one is engineering shall at all times hold paramount of the safety, health and welfare of the public. The second one, engineer shall perform their services only in the full screen. Kat mana nak full screen? Itulah. Okay. Engineer shall perform their services only in the area of their competence. And then yang ketiga, engineer shall issue public statements only in an objective and truthful manner. Engineer shall act for each employer of clients as faithful agent or trustees. Dan yang kelima, engineer shall conduct himself honorably, responsibly, ethically and lawfully. So yang kelima-lima ni up to you lah how you want to memorize, buat short form ke, right? Tanda the keywords ke, right? So as long as boleh memorize lah these five tenets. For engineer ethics, apa sahaja berkaitan dengan ethics, lima tenets ni lah dia punya keywords dia ataupun key points yang berkaitan. Engineer dia tak boleh lari daripada five tenets ni. Okay. Jika dia ada isu, mesti berkaitan dengan, boleh balik semula kepada five tenets ni. Rujuk semula five tenets ni. Okay. Macam rukun lah, rukun. Alright. And next, kita go through juga kepada do's and don'ts. Kita go through. Yang lain semua korang boleh read. Kita tengok kepada do's and don'ts.
Do's and don'ts ni dibahagikan kepada lima, iaitu registration, consultancy, supervision, regulatory requirements dan juga code of ethics. Okay. Go through juga untuk kelima-lima jenis do's and don'ts ni. Apa yang perlu, apa yang jangan dibuat, itu bermaksud do's and don'ts. Tak perlu nak hafal, just go through. Dan bila kita rujuk pada soalan, kita cuba ingat apa yang berkaitan dengan isu yang dibangkitkan dalam soalan, right? Okay. Jadi kita tengok kejap soalan past year. Untuk soalan past year, bagi subjek EB belum lagi keluar. Belum lagi ya. Kena take note about this one, bahawa untuk EB, untuk tiga batch, belum lagi ada soalan berkaitan engineering ethics. Alright. So soalan yang ada past year ni, yang saya jumpa ni, maaf mengganggu, Syed Aznam. Ni ada pertanyaan daripada Hadi Mohsin. Dia tanya, kalau jawab exam nanti memang kena jawab sebiji ke, or boleh certain keyword mesti ada? Sebiji. Okay, baik-baik. Saya akan jawab soalan Encik Hadi Mohsin ya. Nak jawab 2 biji, 3 biji, 5 biji pun boleh. Tapi untuk cara menjawab soalan etik, kita kena ada keyword-keyword dia. Kita kena, sebab bagi penanda kertas jawapan, dia akan cuba cari keyword-keyword. Akan cuba cari keyword-keyword yang korang nyatakan bila menjawab soalan tu. Bila ada keyword tu, ya, ada apa Encik Hamidi? Dengar suara Encik Hamidi. Okay. So saya nak tambah juga dengan soalan yang daripada Hadi Mohsin tadi. Okay. Kalau soalan itu melibatkan important, kalau melibatkan pandangan-pandangan yang diminta daripada kita, minta kita suggest, itu boleh gunakan ayat sendiri dan menggunakan keyword-keyword yang ada. Tapi kalau soalan itu melibatkan 5-10x, okay, untuk 5-10x kita wajib hafal. Okay, nak tak nak sebiji, sejibun ayat tu kena hafal, betul-betul hafal. Engineer shall help promote safety, health and welfare of the public. Setiap satu itu, setiap words itu adalah penting. Okay, tapi kalau contoh soalan yang melibatkan do and don'ts. Do and don'ts kan banyak, takkanlah kita nak hafal satu-satu kan. So untuk do and don'ts, kita ambil keywords dia dan kita elaborate. Itu tak ada masalah. Okay, tapi kalau kamu boleh hafal do and don'ts, memang cantik lah. Okay, teruskanlah kalau nak hafal do and don'ts tu. Okay, kalau nak tengok do and don'ts tu, kalau ikutnya keseluruhan do and don'ts yang ada. Kita ada, banyak. Okay, total up sahaja sudah ada hampir 40-50 do and don'ts. Kalau boleh hafal lah. Okay, kalau tak boleh hafal, ingat keywords dan elaborate. Okay? Oh, baik. Terbaik, madam. Okay. Harap jelas bagi soalan Encik Hadi Mohsin. Okay, jadi kita... tadi tengah buat apa tadi? Oh, past year. Okay. Okay, kita tengok pada past year. Batch 16-17 kot ni. Alright. Tengoklah. Alright. Kita go through kejap soalan. IR Saleh is an electrical engineer company responsible to a project developing 30-floor building. His job scopes are associated with electrical system. So bila kita baca daripada first two sentence ni, dah bagi tahu bahawa Saleh ni berkaitan dengan electrical. Alright. Next, one day the project manager has offered Ayah Saleh to temporarily take over his colleague job, a civil engineer.
Jadi nak ambil alih pula kerja civil engineer who needs to take leave for 3 months. Bersalin kot. For that period, he is offered with 50% additional pay of his salary. Discuss for engineering professional conduct that may involve IRSILE as a consultant engineer in terms of consultancy or supervision before he makes any decision. Based on this, what was decision? So kita tengok markah dia pun 10 markah. So seperti mana yang Madam Rafisa dah beritahu dalam topik 1 tadi, kita daripada markah tu kita dah boleh cuba target lah macam mana kita nak menjawab soalan. So kalau 10 markah tu boleh jadi 5 point yang diperlukan. Tapi sekarang kalau kita tengok dia minta 4. Jadi daripada 4 tu dia akan bahagi 10 lah, maybe 2.5 for each of the points yang akan korang jawab. Okay. Jadi berbalik kepada soalan, discuss for engineering professional code of ethics. Apa saja isu berkaitan dengan code of ethics mesti kita rujuk kepada rukun bagi ethics, iaitu apa rukun dia? 5 tenets. So daripada 5 tenets tu boleh sesuaikan dengan isu yang dibangkitkan dalam soalan. Apa isu yang dibangkitkan soalan? Iaitu IR Saleh ni ethical engineer tapi di offer untuk buat kerja civil engineer. Jadi daripada 5 tenets tu korang sesuaikan which one. Cuba bangkitkan daripada 5 tenets tu which one yang berkaitan dengan isu IR Saleh ni. Dari segi dia punya competency, dari segi apa lagi? Okay, saya boleh bagi contoh jawapan lah macam mana nak jawab soalan yang IR Saleh ni. Saya tengah bagi contoh lah ni. Okay, cantik. Saya tengah cuba bagi korang idea dahulu bagaimana nak menjawab. So daripada 5 tenets ni sesuaikan dengan isu yang kita tengah hadapi sekarang oleh IR Saleh ni, iaitu daripada electrical engineer nak cuba boss dia nak offer buat civil engineer punya kerja. Jadi yang mana yang berkaitan dengan 5 tenets tu? So kita yang boleh sesuaikan antaranya ialah the first one is hold paramount of safety, health and welfare of public. Untuk electrical engineer nak buat kerja civil engineer, dia kena pasti adakah safety, health and welfare of the public ni dijaga apabila electrical engineer buat kerja civil engineer. Next, kita juga boleh kaitkan dengan tenets yang kedua. Engineer shall perform their services only in the area of their competence. Yang ini yang main key point yang boleh korang guna. So dah ada dua key points yang boleh digunakan untuk menjawab. So dah lebih kurang 5 markah dah. 2.5, 2.5. Dah ada 5 markah dah. And then boleh kaitkan lagi dengan shall act for each employer of clients as faithful agent of trustees. Kena nyatakan kepada bos bahawa saya, IR Saleh ni adalah electrical engineer. Bagi tahu bos, saya tak sesuai untuk buat kerja civil engineer walaupun di offer 50%. Boleh elaboratekan this key points. Key point yang ketiga. So dah ada 3, so dah ada 7.5 markah dah. So lagi 2.5 markah tu boleh sesuaikan lagi dengan mana-mana 5 tenets yang ada dan juga do's and don'ts yang kita ada. Daripada mana do's and don'ts ni, which yang mana yang bersesuaian, either consultancy or supervision. Daripada 10 markah tu kalau dapat 7.5 and above is really good lah. It's really good. Kita cuba tengok komen-komen ada lagi tak? Jawapan ada, cuma dah dijawab dah, sir. Hah?
Apa dia Encik Amin ni? Laju betul awak jawab. Semua dah dijawab dah. Semua dah dijawab. Semua dah dijawab. Okay. Dia ada tanya contohnya jawapan dalam bentuk poin atau perenggan. Ah, dalam bentuk poin lebih mudah. Ya, lebih mudah. Anda memudahkan pemeriksa membaca dan menanda. Ah, poin lah cara jawabnya. Eh, cara buat karangan-karangan tu subjek lain kot. Eh. Okay. Okay, ni ada soalan lain. Ella Watun, kalau soalan comparison, kita nak perbezaan ke persamaan? Okay, boleh buat jadual ke? Okay, Encik Ella Watun. Cik Ella Watun, bagi soalan comparison, usually cara kaedah kita jawab ialah kita buat table. Kita buat table dan kita tunjukkan jika dia minta perbezaan, kita letakkan perbezaan. Kalau dia minta persamaan, kita letak persamaan based on the question given. But usually for comparison, kita buat table. Lebih mudah. Ya? Yeah? Okay, ni Bun nak tanya. Bun. Maksud se setiap tenet kena huraikan ke se kalau soalannya? Ya, berkaitan dengan isu, kita kena elaborate berkaitan dengan isu soalan yang diminta tu. Kalau berkaitan dengan arsalih, kita kena elaborate lah. Tenets based on the situation given. Bukan elaborate point tu panjang-panjang, no. Just kaitkan isu with the tenets yang sesuai. Okay. Harap dapat selalunya menjawab. Soalan tenet ni dia akan tanya berkenaan dengan dilema. Betul tak? Ya. Berkaitan dengan dilema. Is yes or no? Sesuai tak dengan uphold tenets itu atau tidak? Dilema. Betul, Sir Hamidi. Okay. Alright. Ada apa-apa lagi nak tambah? Sir Aznam? Untuk ethics, for me is complete until this point. Madam Rafisah, ada nak tambah? Okay. Okay, biasanya kamu kena perhatikan betul-betul ya, soalan yang melibatkan ethics ni, sometimes bila dia melibatkan situation, dia last sekali soalan tu, bila dia dah minta mungkin discusskan situasi, kemudian berdasarkan situasi, last sekali dia akan tanya soalan make the decision. So decision tu sama ada kita punya ayatnya ialah kita ethical or not ethical. Tu adalah perkataan penting. Okay. Jadi kamu kena nyatakanlah is not ethical for IR Saleh to take over the apa. So biasanya soalan itu adalah markah-markah yang hujung lah. Adalah dalam dua markah ataupun tiga markah. Okay, so kena nyatakan. Baca soalan betul-betul. Okay? Okay, faham. Faham, Madam Rafisah. Terima kasih atas penambahan yang begitu bermakna tersebut. Okay, terima kasih juga kepada Sir Aznam, okay, yang menunjukkan baju beliau tu sekarang. Okay, so kita jemput pula penceramah kita yang terakhir, iaitu Encik Muhammad Faizal bin Bacuk. Okay, saya persilakan Encik Muhammad Faizal. Okey, beliau akan membincangkan berkenaan topik sustainable development. Alright, so saya pun persilakan. Baik, terima kasih Mr. Moderator, Encik Hamidi. Okay, terima kasih sekali lagi kerana memberi saya peluang untuk sharekan sedikit sebanyak berkenaan dengan topik sustainability ni. Baik. So, saya tak nak bercakap panjang mengenai dengan nota ataupun slide note ataupun apa sahaja sebab I think most of the content have been delivered by your lecturer. Now, it's your job to understand, take a deep information, try to find other resource yang mana maybe tak ada dekat dalam slide note. The more you search, the more you get. And you akan dapat lebih pengalaman. Sebab sustainability ni saya sangat pasti yang mana pelajar memang tak pernah pun, maybe pernah dengar di media ataupun di mana-mana saja, tapi tak pernah
bekerja ataupun berada di dalam developmentnya secara direct. Sebenarnya you all dah ada pun, dah mengalami pun apa ni proses development of sustainability ni dalam kita punya kehidupan daripada tahun, daripada you, sejak you lahir lagi. Sebab sustainability punya konsep telah pun diwujudkan since 1979. Dah lama sangat. Cuma sekarang ni kita semakin menuju ke arah itu. That's why lah topik ni diketengahkan ataupun diimplementkan ke dalam you punya syllabus. Itu pun salah satu sustainability initiative in education, yang mana diterapkan topik sustainability ni dalam daripada seawal matrikulasi lagi, zaman sekolah lagi pun dia dah terapkan dah sustainability. Okay, so tips dia untuk topik sustainability ni, first thing you need to understand the meaning, the definition. Okay, apa itu maksud sustainability tu? Okay, sustainability tu pun yang you tahu dia adalah maintain. Sustainability adalah is about maintaining. Nak maintain apa? Apa yang perlu di-maintain? Okay, tapi dia punya maksud sustainability sendiri yang you kena faham, dia adalah initiative to maintain whatever thing, whatever resource at certain rate or level. Contohlah paling simple, you nak maintain you punya berat badan lah. Itu memang viral lah, mana-mana orang nak berat badan yang ideal. So apa yang you buat untuk maintain you punya berat badan, you punya weight? That's the initiative. Maintaining your weight is a concept of sustainability. It's a sustainability punya initiative. So how you maintain your weight? Kan? You nak maintain your weight dengan apa? You do exercise. Kan? You do exercise, you take a clean diet, healthy diet. Okay? So and then you take result. Adakah you berjaya dengan inisiatif itu? Adakah you boleh maintain berat you daripada sekarang ni berat 60 kilo and then lagi 30 tahun you still ada berada pada berat 60 kilo itu? So if you succeed, that mean your sustainable initiative is success. Tu faham dulu maksud sustainability itu. Yeah? Baru kita pergi tengok sustainable development dalam kita punya engineering. Dalam kita punya negara, konsep sustainable development ni banyak telah pun digunakan. Sebab apa? Sustainable development itu sendiri adalah merujuk kepada development yang mana kita nak memenuhi keperluan masyarakat pada masa sekarang. Development that meet the needs of the present. Kan, kita nak memenuhi keperluan masyarakat sekarang without compromising the ability of future generation. Which is we want to preserve the resource that we use now. For them, tomorrow generation still can be used, still there to be used. That's what the meaning of sustainable development. Kita nak penuhi keperluan pada masa sekarang. So future nanti anak awak, cucu awak masih lagi hidup dalam keadaan aman seperti sekarang. Maknanya kalau kita tengok cerita filem yang pernah pun ditayangkan kan di movie kan, zaman 2024 2040, yang mana pada zaman itu semua negara dah meletup, dah tak ada orang, dah tinggal seorang je hidup kan, disebabkan oleh peperangan. Maknanya tu dia punya pandangan akan datang sustainable development tu gagal in terms of three pillars lah. That's why this sustainable development focus on the three pillars, which is three pillars that you need to know. Is the one is environmental lah. Environmental tu paling basic, yang mana kita biasa dengar pencemaran alam sekitar, pencemaran sungai. So the first pillars of sustainable development is about environmental. How you want to maintain our environment nowadays, which is healthy now. I can say it's healthy now. So another 40 years ago, in the future, you still live in this environment. Okay. So how to maintain environment, atau you want to sustain environment. So there's many sustainable initiative that we applied by government, by company, to adhere with the
Sustainable Act and Laws. Okay, to maintain. Alright. Number two pillars, you know, is human and then economy. Economy. How you want to maintain apa? Sustainable economy, which is economy ni adalah berkaitan dengan financial resource, which is communities across the globe able to maintain their independence, resource that require financially and other to meet their needs. Ada pekerjaan, ada peluang pekerjaan yang cukup, maksudnya taraf hidup, harga barang, harga minyak, itu berkaitan dengan ekonomi. So everybody and everyone has secure source of livelihood. Okay, so we can live happily ever after that, hopefully. Alright, and then the third one is about social sustainability. Socially, everything that connect to you as a person, as a human. We connect, interconnected with each other. Which is, we have our rights. Pekerja pun dalam tempat kerja, dia ada punya workers' right. So, universal human rights have basic necessities that attainable by our people lah, which is keperluan kita ni untuk hidup. Kita berhak mendapat kehidupan yang aman. Kita berhak mendapat kehidupan keluarga yang sihat. Kita berhak, anak kita berhak mendapat education yang baik. Daripada kecil sehingga besar. Right? So, it's about us. It's about people. It's about social life. Everything regarding human, communities, connection dengan sama-sama sesama sendiri adalah berkaitan dengan social sustainability. So, apa peranan kerajaan ataupun organisasi in order to initiate social to improve social sustainability. That's why we have schools. That's why we have education syllabus, education system, from the beginning of the kids, daripada tadika sampai lah university. So we want to maintain that. You want to maintain that. So everybody can have their basic needs and their basic necessities. Right? So itu tiga dia punya pillars. Kalau you I think if you look in your slide note, the slide note state four types of sustainability, which is the first three is sama lah, environment, economic and social. But I say the other one is human. Human, the types of sustainability. Okay, the pillars that used globally in sustainability normally is three, but our syllabus maybe they divided the social into another types, which is human. Sebenarnya human ni pun dia under social sustainability, tapi dalam syllabus kita dia divide human tu kepada social kepada satu lagi human. So sebenarnya human ni sebab apa dia nak fokuskan sustainability initiative in terms of human, which is in the concept of a good human capital, which is good reproductive and childbearing, food consumption, keperluan-keperluan manusia. Macam social tu mungkin dia boleh asingkan kepada dari segi education level, dari segi politics, dari segi entertainment, itu social. Mungkin kalau human ni the more to human necessities lah, keperluan-keperluan manusia, populasi masyarakat dunia. Sekarang ni kita pun di tengah-tengah pandemik COVID, dengan populasi masyarakat kita di Malaysia ni yang lebih kurang 33 juta tu kan. Sekarang ni jumlah kes yang telah pun dah positif, dah exit 100 out of 33 million, kan. So kita itu adalah social, tapi kita tengok kat situ, social sustainability initiative, apa yang kita boleh buat, apa yang government boleh buat, program-program yang menjurus kepada social supaya nak maintainkan keharmonian masyarakat kita ni daripada sekarang sampai akan datang. Right. Okay, saya tak nafikan in the long on the way to get the successful sustainable development, terlalu banyak cabaran lah. They have many kita panggil barriers. They have barriers, they have challenge. Itu semua memang pasti ada. So how
the organisation ataupun pengurus pengurus sesuatu organisasi ataupun di government itu deal dengan tu, berhadapan dengan cabaran sekarang. Okay, so saya tak nak cakap dengan itu lebih lanjut lagi. Ya, yang kita nak fokuskan ni untuk you sebagai student untuk topik 2.3 ni, you all kena faham betul-betul the meaning of sustainability and the meaning of sustainable development and what are the example of sustainable development initiative dan kepentingannya lah. Untuk apa kerajaan membuat akta apa ni alam sekitar? Untuk apa? Sebab apa? Supaya kenderaan yang dikeluar dihasilkan mesti memenuhi syarat pelepasan gas karbon monoksida daripada enjin tidak lebih daripada contoh apa ada punya bacaan 3.5 contohlah contoh. So itu adalah akta SS1 Sustainable Development Initiative. So dia check lah, dia akan check. Kalau tak, kalau lebih dia punya kandungan dia lepaskan tu maknanya dia tak memenuhi dan tak boleh lepas. Itu satu cara. Kan? So apa sustainability development initiative untuk ekonomi? Kerajaan sediakan GST, ada SST, ada cukai LHDN. Itu semua adalah salah satu contoh sustainable development in economy to maintain government capital for the future use. Contoh dia. Okay. Right. So itu you kena faham tu. Apa kepentingan dia? Apa kepentingan dia? Apa tujuan dia? Apa inisiatif dia? Okay. Sekarang baru sekarang saya nak tunjukkan contoh lah. Saya akan tunjukkan contoh. Saya pass your question. Ada satu pass your question yang saya nak sharekan di sini. Dah belum share ke? Tekan share dulu. Okay, share screen. Okay. Dah nampak ke Cik Medi? Dah nampak. Dah. Supaya okay, dah nampak boleh full screen lah. Pusing. Macam mana? Pusing. Full screen. Okay, full screen. Alright. So, ini adalah contoh soalan pasir . Pasir yang saya ambil daripada saya tak sure tahun bila, tapi one of the sustainability topic in the PSPM. So dalam soalan ni dia ada pecahan tiga. Dia ada 3A, 3B, soalan nombor 3 sebenarnya. I think you know. Okay, you dah tahu dah soalan ni apa. Okay. Cuma saya nak share sini macam mana kita nak tekan markah dengan jawapan. Markah yang di dalam soalan. Contoh untuk pecahan yang pertama, 3A. The question is sustainability issues are often related to engineering, especially in infrastructure development and greater engineering. So the first sentence ni kalau you tengok, ini adalah dia punya stimulus untuk triggerkan you punya ingatan berkaitan dengan sustainability. Ini dia punya stimulus lah, pemangkit you punya memory ni. And then dia punya question dia, please give definition for sustainability. Ini ada punya key cognitive question yang dia nak tahu pada pelajar ni. Give definition, define tu lah dia punya key dia lah. Yang mana inilah menunjuk kepada definition. So definition very simple lah, memorize lah, kan, memorize understanding. So give definition for sustainability and how it can be applied in engineering. Ini tambahan dia lah. Okay, ada 5 markah dekat sini. Okay, so dekat sini saya pecahkan untuk definition very simple. The ability of ecosystem to maintain. Sebenarnya you juga boleh jawab yang mana the ability to provide the needs of present without compromising the future needs, future generation pun boleh juga. Yang mana yang kaitan dengan sustainability punya definition boleh diterima. Biasanya sebab sustainability ni dia ada definition by Brundtland, ada general definition. So all refer to the same meaning. Okay. So the ability of ecosystem to maintain ecological process, function, biodiversity and into the future. Okay, ini saya letakkan satu markah lah. Sebab dia ada lagi soalan yang kedua tu yang ditanya how it can be applied in engineering, because you are all engineering student. Okay,
dalam topik satu tadi dia dah terangkan dah job scope of engineering. Normally bila you said about engineering, engineering is about design, engineering is about system, engineering is about process. You determine all those things. Okay, in order to make or to create or design the process, you need to implement sustainable characteristic in your design. So you need to think sustainability punya concept. You need to merge sustainability punya idea in your process. Itu yang penting sebenarnya. Okay, so dekat sini kalau dia tanya, how it can be applied in engineering? First, engineering design. When you want to design something, for sure you will use of material, kan? You will use material. You will use certain resource. So, how it can be applied in engineering? The first point is about sustainable resource. We want to maintain the resource, that you use to design, so that the resource will can be replenished in the future. Okay? So, here kat sini sekarang ni dia cakap, design operating system such that they use energy resource at a rate that does not compromise the natural environment and the ability of future generation to meet their own needs. Ini satu makalah. Ini point dia, ini explanation dia. Kalau cakap sustainable resource, apa yang sustainable resource tu dalam engineering? So terangkanlah sikit. Ini adalah dia punya penerangan berkaitan dengan resource tersebut. Example, bagi contoh. Bagi contoh. So dalam resource yang kita gunakan ni, kita mesti ganti balik. So use renewable resource, use recycle resource and everything lah. So tu contoh lah, simple je. Kita dah nampak benda ni di sini kita. Recycle tin, recycle plastik, recycle tu, recycle ni, macam-macam ada. Okay, so itulah cara how it can be applied engineering. One, we apply the sustainability concept in our pemilihan resource kita dalam design itu sendiri. And then the second thing is about process. As an engineer, you want to design process, you want to use certain process to provide to get the result. Okay, so it implies that the engineering process utilize must exhibit sustainability characteristic. Macam saya cakap tadi, segala proses yang you nak buat sebagai seorang engineer, you kena fikirkan dia punya ciri-ciri sustainable yang ada dalam proses tersebut, supaya setiap operation, setiap step yang terlibat akan memikirkan tentang impaknya pada masa akan datang. For instance, you have option whether you want to choose toxic materials or non-toxic material. Pilihlah. Takkan ada material yang boleh, sekarang ni lagi banyak material engineering yang telah dicipta yang mana lebih selamat digunakan. Biodegradable plastik telah pun menggantikan plastik yang ada sedia ada dahulu. Itu maknanya it's a choice. Now have been applied sustainable characteristic dalam proses sekarang ni. Itu contoh. So, satu markah daripada topik yang you nak sustainable engineering yang terlibat dalam engineering, which is process. Satu lagi dia punya explanation. Ini saya merahkan ni sebenarnya poin-poin yang you boleh ingat lah. That's why you kena explain macam-macam, banyak macam ni. Tapi ini adalah salah satu poin yang you boleh jadikan sebagai idea to explain. Okay, Sir Faizal, ada soalan ni dari Pascal 66. Okay. Dia tanya, saya confused about difference between sustainability of economics and social. Apa beza antara dua tu, economic dengan social? Okay, Pascal. Okay, terima kasih Pascal kerana tak ada soalan tu. Okay, economic social, senang. Economic you bayangkan duit. Social you bayangkan IG lah. IG ke Facebook, social. Tu social media, kan? Social is about our life. Our communities, our connection, keharmonian masyarakat. Okay, economy is about duit. Always sebab money lah, taraf hidup, gaji pekerja, peluang pekerjaan dan sebagainya. Okay, itulah. Macam mana nak maintain peluang pekerjaan bersama sekarang sampai akan datang. Kalau sekarang ni kilang semua tutup, akan datang ada kilang tak? Tak ada kan? So macam nak maintain supaya ekonomi kita ni strong sekarang sampailah lagi 20 tahun, 30 tahun. Itu ekonomi. Social, macam nak maintain keharmonian kita sekarang ni. Kalau sosial tu banyak pecahan dia.
education pun sosial juga. Macam nak maintain education kita ni supaya berkualiti, keep on track, maknanya apa ni, adaptable to change dengan our latest technology. Macam nak maintain tu semua. Ah, tu adalah sosial. Sosial tu termasuk dalam kehidupan kita. Alright. So terima kasih. Boleh saya teruskan? Okay, saya teruskan eh. Okay, Faska, saya boleh hopefully dapat menjawab lah. Okay. Boleh teruskan. Okay, next question eh. Pecahan yang ketiga lah. Pecahan yang kedua. Sorry, pecahan yang kedua. Tadi pecahan yang pertama. Dia tanya Dean baru soal definition. And then B is about, kalau tengok soalan tu dia tanya the role of government in achieving the national sustainable agenda. Wow, soalan dia macam gempar. Tapi biasa je. Discuss the role of government. Ni macam saya cakap tadi, initiative, sustainability initiative by government in achieving sustainable development. Ni achieving national agenda. So apa yang boleh dapat kat sini? Ini dia punya keyword lah, discuss. Discuss ni buat bincangkan. Nak bincang juga tak boleh bincang tak ada tanpa arah. Discuss with point. Okay, discuss with point lah. So saya bagi poin-poin yang you boleh discuss lah. Tapi sebenarnya discuss kat sini pun tak perlu banyak, sama markah 5 je. Markah 5 je. You bagi 5 point yang you boleh tunjukkan yang memenuhi soalan tersebut. Contohnya, apakah peranan kerajaan untuk development of sustainable development goal? Yang pertama, kerajaan implementing water quality policy framework and standard. Ini misalnya kita ada apa ni, water apa management quality policy, ada policy punya framework, ada standard. Ini semua ditetapkan oleh kerajaan. Bukannya kerajaan pun ada besar, namanya kerajaan. Kita ada Jabatan Pengairan Alam Sekitar, kita ada Jabatan Keselamatan Majlis Kebangsaan Negara, kita ada Jabatan Bomba, kita ada Board of Engineer. Yang mana dekat situ pun ada ada badan yang mengawal alam sekitar dari segi proses dan sebagainya. So salah satu apa yang peranan kerajaan adalah dia implementkan ataupun settingkan standard, menetapkan akta standard policy bagi certain process of water quality. Itu contoh. Yang kedua, regulating discharge of pollutant into the environment. Ini pun ini pun berkaitan dengan akta. Masa seperti yang saya bagi contoh kan, amount of carbon monoxide that can be produced by car, that allowed to produce by car. So itu tetapkan standard dia berapa. So ini contohnya. Dia tetapkan akta syarat discharge pollutant into the environment. Apakah syarat ke pelepasan asap oleh kilang? Ada waktu-waktu dia bila steam dia punya chimney tu mesti tinggi berapa untuk dia layak melepaskan asap. Kemudian ada berapa tempoh masa dia perlu dilepaskan asap tersebut di udara. Itu adalah akta yang ditetapkan oleh kerajaan. And then waste water management. Sebelum air itu disampai ke rumah kita, dia melalui certain proses yang wajib dilalui oleh air tersebut. Dan sebab dia ada logi apa ni, pembuahan air, kita ada waste water management, ada pelan dan sebagainya. So itu semua adalah akta didevelopkan oleh kerajaan. Okay. And then promoting recycling program, reuse initiative, awareness among masyarakat di Malaysia ni. Kita buat satu campaign dan program supaya masyarakat sedar tentang kepentingan recycling and reuse. And then sekarang ni masyarakat kita ni kita tengah sibuk mempromote berkaitan dengan COVID kan. Avoid going to the crowded place kan, wash hand after touching anything. Itu promotion awak dengar hari-hari dekat radio, dekat IG, dekat TV, iklan. Itu salah satu contoh role of government lah. And then law of the enforcement, sekiranya ada badan-badan organisasi yang melanggar atas ini, perlulah diambil tindakan. Contohlah point lah. Dan
any other relevant answer that you think most relevant to the question. Tak stick kepada ini. Banyak lagi you boleh fikirkan. Alright, next, last. Dia ada A, 3A, 3B, 3C. Dalam yang soalan C ni ada hebat sikit. Ni 10 markah. Okay, saya lupa nak tak markah. Ni 10 markah. Dia bagi sedikit situasi dekat situ. The statement made by Gro Harlem Brundtland in 1987. Report of World Convention Environment that sustainable development as development that meets the needs of the present without compromise. Dia dah bagi tahu pasal maksud sustainable development tu. And then dia bagi tahu you punya situasi. If you are appointed as an engineer, development of automobile manufacturing factory, employing 5,000 workers. Okay, 5,000 workers ni kalau bayangkan ni adalah satu plan yang sangat besar. Seperti kilang Produa dekat Seredah tu besar. Nama kawasan tu kawasan kilang Produa. Dia saya rasa dalam tu ada lebih 10 shop dalam tu ataupun 10 wakilan kecil dalam tu. Okay? That's why lah dia punya pekerja 5,000. Okay? Dia melibatkan satu kawasan yang sangat besar ni kalau melibatkan automobile manufacturing company. Okay? And then sekarang kat sini, development of auto manufacturing factoring employing 5,000 workers in the outskirts of a small town. Dia maksudnya dekat pinggir bandar ataupun dekat kampung kecil lah. The factory is planned to be built on an oil palm estate. Bila dia melibatkan oil palm estate ni kan, maknanya dia akan musnahkan lah oil palm tu. Dia akan teranggar, dia akan bina satu kampung. Kita panggil Bandar Proton. Okay, macam dekat Tanjung Balim. Kalau dekat Kertih tu, Bandar Petronas. Sepanjang-panjang lebih kurang 10 km tu semuanya berkaitan dengan Petronas Refinery. So, bayangkan sebelum dia bina tu, dia ada pokok kat situ. Kan? Dia ada mungkin kampung kecil. Macam ni oil palm estate. Dia ada oil palm. Dia ada pokok. Dia ada estate. Dia ada perumahan dan sebagainya. So, and nearby recreational area berkaitan dengan tempat rekreasi. So dekat sini daripada is apa nama dipanggil situasi yang digambarkan ni, you dah boleh bayangkan lah. Dia kena mutolak lebih kurang contohlah 10,000 hektar tanah terangkan nak bina kilang kat situ. So yang musnah, kelapa sawit semua akan ditolak. Estet-estet semua akan dibuang. Sebab pun nak bangun balik atau mungkin manufacturing. Okay, soalan dia. Ni boleh dia punya soalan dia. What would be the issue you need to be considered for the environment? Okay, apa isu yang you rasa mungkin akan timbul? Dari aspek environment, dari aspek ekonomi, dari aspek social, in meeting the sustainable development requirement as mentioned above. You engineer, you nak bina automobil ni, you kena fikir pasal sustainable yang akan datang. Apa yang you dah guna sekarang, you must replace back for the future use. Okay. Right. Tu. So, soalan sini banyaknya lebih kepada menggunakan you punya critical thinking. Tidak, soalan ni tak ada dalam. Tak ada dalam. Adalah nota dia punya fundamental dia ada dekat you punya notes. Tapi, how you elaborate, dia tu pelajar yang lebih banyak baca. Lebih banyak baca buku, baca surat khabar, kan? Baca news. Akan lebih banyak idea untuk menjawab ni. Kan? Sebab soalan sekarang tak terlalu direct pergi ambil daripada nota, list, state. Ya, itu soalan yang bukan 21st century learning. Sekarang ni kita 21st century, maknanya lebih kepada critical thinking student. So you kena ada idea lah. So I give you a guide lah. Ni 10 markah kan. 10 markah you kena pecahkan kepada environment, economic and social. Elaborate poin-poin yang you boleh kaitkan dengan isu environment yang akan timbul. Isu ekonomi yang akan timbul. Isu sosial yang akan timbul. Impact dia. Dia boleh jadi impact positif, dia boleh jadi impact negatif. Okay? Right. So normally kalau isu ni kita lebih kepada isu negatif lah. Okay. Jadi kalau berkaitan dengan environment, sebagai seorang engineer, awak nak development ni requirement kan ataupun meet the needs of sustainable characteristics. So, you must have wastewater from the factory. The issue is how factory manage their wastewater, waste management. Waste from factory ni banyak. Waste dari segi apa ni, material punya scrap,
reject material, daripada saki baki proses bahan kimia, tong-tong bahan kimia. So itu perlu ada satu kita panggil waste management. Waste ni banyak waste bukan saja tisu, air tak, waste ni banyak. Scrap pun, bahan reject pun waste. Okay. Bahan terbuang pun waste. Daripada kilang, kafe dia pun dia akan jadi waste juga. Jadi, so environment issue ni, benda ni akan menjadi di mana perginya waste ni akan pergi. So the point is you want to embrace is waste matter management from the factory must be what? Properly managed lah. Properly managed lah. Dia boleh akan menyebabkan pencemaran sungai. Itu you punya point you akan tambah dalam implementation innovation. Dia akan menyebabkan pencemaran sungai. Dia akan menyebabkan pencemaran udara. Dia akan menyebabkan pencemaran bumi. Saya bagi you point waste management. Waste you can fikir banyak waste lah. So isu-isu itulah pencemaran. Okay. Yang kedua, sebagai seorang engineer, you kena manage waste tersebut. And then you juga kena control the effect of greenhouse lah. Greenhouse effect, the elimination of oil palm estate running factory. Because before this, tempat tersebut lebih kurang dalam 10,000 hektar tu kan, dia punya dengan kelapa sawit. Yang mana kelapa sawit ni seolah-olah seperti kita punya green oxygen environment yang paling yang bagus lah. Now, dia dah tu sudah musnah. Faham? Musnah, dia bangunkan kilang pula. Semuanya asap, besi, noise dan sebagainya. Habuk besi dan sebagainya. So, itu kita panggil greenhouse effect lah. So, as an engineer, to implement this process by using sustainable characteristic, you must have your planning to control the greenhouse effect because of the opening of the factory. And then the economy issue. Sebenarnya banyak lagi lah. Saya tak nak cakap yang panjang, nanti lagi banyak. So benda ni dua pun you dah boleh macam-macam. And then economy issue. Kalau dengan musnahnya estate, for sure lah hilang pekerjaan lah. Ada soalan ke? Tak ada. Saja je nak tengok. Okey, yang kedua ekonomi. Okey, bila oil palm estate be replaced with factory. Okay? Previously oil palm also produce economy to the country or to the small town lah. Okay. But by destroying the oil palm, now they create a new factory. So the new factory for sure dia akan regenerate lah, regenerate resource lah for the town tersebut. So maksudnya dekat sini, regenerate this resource from oil palm that have been destroyed. Apa yang you kena buat sebagai seorang engineer bila you you buat satu kilang besar dekat situ, you kena fikirkan apa yang telah musnah dekat situ, you kena ganti balik dengan daripada you punya company. So you kena provide job opportunities bagi kawasan kampung tu, papasan dan sebagainya, isu papasan tanah. Ini semua akan berlaku. Isu-isu orang kampung marah, tanah mereka diterokai dan sebagainya. Okay. So you kena regenerate back economy issue. And then increase the economy of the area. So kalau tahun sebelum factory tersebut bangun, ekonomi kampung tersebut memang bergantung kepada palm oil tersebut kan. So bila you bangunkan you punya factory, make sure factory you tu boleh replace balik ekonomi yang dihasilkan sebelum ini dengan you punya factory. And then increase the small town development. Dengan adanya factory, you boleh naikkan bandar baru kat situ. Bandar baru Proton. Macam yang berlaku di Tanjung Malim lah. Itu dah jelas lah kat situ. Daripada okay, sir. Ada soalan, sir. Oh, yo. Okay, soalan. Soalannya daripada Mr. Tasman. Dia tanya, sir, is it possible to relate environmental issue with social issues? Yes, all interconnecting. All interconnecting. Sometimes it's embedded in social issue, in economic issue, in environmental issue, you also can relate with the social issue. But when you want to explain, must make sure divide them into economy, environment and social. Kadang-kadang dalam ekonomi pun you are tersebut pasal environment. Doesn't matter. It's okay. Sebab dia interconnecting benda ni. Tak semestinya ekonomi juga cakap pasal duit je. Memang big picture dia, ekonomi is about money lah.
but sometimes ekonomi pun kadang-kadang dia nak relatekan dengan duit tu, dia kaitkan pula dengan dengan apa nama environment pun boleh. Okay, so Tasman eh, ada lagi satu soalan? Ah, silakan. Dia cakap how to overcome environmental pollution due to kita buat kilang baru kat suatu kawasan. Macam mana kita nak overcome the pollution? Okay, good. Itu adalah environment kan tadi. So sesuai lah adanya wastewater management. Sorry, waste management from the factory. Itu untuk avoidkan pollution. Controlling greenhouse effect tu nak avoid pollution. Kemudian kita patuhi dengan kerajaan punya akta atau apa ni, akta alam sekitar, itu pun avoid pollution. So by following all the rules, adherence with the government act, okay, it can reduce the issue of pollution. Okay, jelas tak? Tadi siapa tanya pertanyaan? Tasman. Zakwan Zikri. Alright. Okay Zakwan, inilah contohnya apa yang dia buat di environment ni adalah untuk mengelakkan berlakunya pollution. Okay. Now saya tengok pula kepada social ni tadi. Sebab dia dalam soalan tadi dia cakap what would be the issue consider environment, economic and social. Impact in meeting the sustainable development. Awak kena baca soalan sampai habis. In meeting the sustainable development requirement, dalam memenuhi keperluan untuk pembangunan lestari ini. Okay. Memang kita nak bangunkan kilang sambil kita tidak melupakan pembangunan lestari itu. Okay, so dalam segi sosialnya, bila you all dah apa ni, musnahkan oil palm, musnahkan estate, oil palm dah vanish, kaput, palm. So peluang pekerjaan orang kampung lama dah tak ada dah. Ambil upah potong apa? Potong buah semua hilang. So apa yang itu isu dia? Kehilangan peluang pekerjaan, kehilangan tempat tinggal, estate dimusnahkan. So apa you kena buat? You kena preparekan town development untuk dia orang. So ini adalah impact dia dari segi kehilangan tempat tinggal, kehilangan pekerjaan. So apakah yang nak you perlu buat untuk meeting sustainable development, you as an engineer in that company, in the big company, you must take consider the job opportunities that you can provide to the orang kampung kat situ. And then you kena consider development of the new town, new apa ni, auto town pada kampung tersebut, new apa rekreasi yang telah pun you. Tadi isu tadi dia berhampiran dengan tambah rekreasi kan. Kilang berhampiran tambah rekreasi ni pun tak sesuai. Itu akan jadi social issue. Orang jogging sebelah lori lalu. Orang kayu basikal sebelah lori lalu. Bahaya. So you need to move. Cari, buatkan satu tempat rekreasi yang baru untuk orang kampung tersebut. Itu apa yang you perlu buat. Isunya itu. Isunya tidak ketidakselesaan orang kampung berjogging di tambah rekreasi dengan kesibukan lori keluar masuk. Itu isu dia. Apa yang you perlu buat? Sediakan satu taman rekreasi yang baru untuk orang kampung. Okay. So, tu dah. The attainable of community necessities. Sediakan keperluan-keperluan orang kampung. Community necessities, consideration. Ini salah satu contoh CSR. Social issue adalah related dengan social responsibility. Social responsibility, CSR. Okay. So setiap company ada dia punya CSR yang perlu wajib dikontribut pada community. So menyediakan taman rekreasi pun CSR. Menyediakan, kalau you tengok dekat tepi jalan ada bus stand, dekat atas tu dia bumbung dia tulis Ion. Atas tu ditampal dengan AIA. Itu adalah disponsor by certain company as one part of their CSR for community to attain as their necessities. And then okay, communication soalan ni. Okay, lagi. So the if the question is about issues, can we also explain about the possible prevention of the issues even though the question doesn't ask about it? Okay. If the question doesn't ask, memang strictly clear. Tapi dia cakap, what is the issue? Prevention. Yes.
So kalau dia suruh nyatakan isu saja, isu je lah. Tak payah nak buang masa apa ni elaborate tentang how to overcome the issue. So that's why for you to understand exactly what is the question one. Kat sini question dia, what would the issue impact the sustainable development of immersible? So kat sini, what would be the issue you need to consider? Tetapi in meeting the sustainable development requirement, dalam memenuhi ini sustainable initiative requirement ni, inilah isu-isu yang you akan tangani. So kat sini you kena explain ke sekali dia punya cara menangani isu tersebut. Instead of you list out the issue without no explanation of how to overcome it, you must explain it together. How to overcome the issue. So, InsyaAllah saya boleh rumuskan lah. Okay, Alhamdulillah. Okay, so rumusannya yang pertama, dia bukan sahaja sustainability lah. Untuk apa sahaja subjek, apa sahaja topik dalam EB ni. Kalau you nak baca one by one, one page by page, one slide by slide, untuk masa singkat dalam 2-3 hari ni kan, mungkin akan membebankan you. So salah satu cara yang mudah adalah refer soalan, refer passive question, refer tutorial question. Tengok soalan, find the answer. That's why this is sebagai satu panduan for you to, you know what you want to know. Instead of you read everything, you don't know what you should know. But if you look the answer, the question first, you know what you want to find out. For example, tengok passive question ni, tengok soalan, cari jawapannya. So dalam praktis menjawab tersebut, dia akan biasakan you menjawab lah. Nanti dalam peksa pun, nanti bila you jawab, dia macam dah familiar dengan soalan tersebut, yang you dah tahu macam mana you nak jawab soalan tersebut. Okay, so hopefully you can okay, I can stop sharing now. Saya harapkan apa yang telah saya sampaikan pada hari ini bergunalah sedikit sebanyak. Tak banyak pun, at least dapatlah sikit yang boleh membantu you all dalam menjawab EB punya paper hari Selasa nanti. Okay, so Alhamdulillah. Terima kasih kepada Sir Faizal atas perkongsian yang banyak maknanya tu Okay, sebab kenapa? Sebab sustainable ni soalannya akan banyak bertanyakan berkenaan dengan awak punya critical thinking. Jadi dekat situ dia trick, adakah awak ni seorang pelajar yang boleh berfikir secara critical ataupun hanyalah ikut buku sahaja. Itu yang kita nak tengok, supaya kita boleh bezakan awak pelajar yang excellent ataupun awak pelajar yang tak tahu pun apa yang perlu dijawab. Okay, so bila menjawab, pastikan anda jawab dalam ayat yang penuh. Walaupun dalam poin tapi ayat yang penuh, jangan tinggalkan sepatah-sepatah. Okay, kalau ada apa-apa lagi yang nak ditambah oleh penceramah-penceramah yang lain. Okay. So sebelum ni kita kira habis lah ni untuk sedikit summary, ini sedikit tips lah daripada saya. Okay. Untuk memudahkan kita untuk memudahkan kita. Okay, saya terus Jadi paling-paling tak kalau untuk topik yang pertama berkenaan dengan engineering profession, apa yang kita kena tahu ialah definition itu penting. Kemudian kita faham apa yang dikatakan engineering. Engineering ni maksudnya apa saja yang kita dah gunakan, apa yang sekarang yang kita jumpa, pertemuan kita di sini ini adalah engineering. So kita dah nampak dia punya kepentingan, important of engineering tu memang dah ada. Okay, jadi kita boleh bercerita sebenarnya, bercerita daripada jiwa. Kita dah faham, so kita keluarkan. Okay, cuma ada beberapa fakta yang mungkin kita kena hafal sebesar sikit. Contoh untuk topik yang kedua, topik kedua ethics. Ethics tu penats wajib hafal. Okay, kemudian do and don't kita ambil tahu. Ambil tahu keyword-keywordnya. Okay, contoh yang paling mudah kalau ditanya soalan-soalan isu, keluarkan jawapan, ambil dulu daripada tenets. Kemudian kita elaborate tenets. Kemudian itulah contoh-contoh saya nak menjawab.
Okay, itu untuk dua topik lah, untuk topik. Kemudian yang macam sustainable tadi, saya dah ceritakan, the keywords dia sebenarnya datang daripada empat type of sustainable. Kita ada human, kita ada environment, kita ada social, kita ada economics. So setiap satu ni kita fahamkan betul-betul berserta dengan example-example yang ada. Okay, kemudian diberikan soalan yang bagaimana sekalipun sebenarnya kita boleh curahkan sebab kita dah faham. Okay, kita boleh curahkan. So kita kena tahu di mana sebenarnya poin-poin itu dan apa poin yang kita nak ambil sekiranya ditanya soalan-soalan ini. Okay, itu daripada saya. So saya ucapkan good luck lah untuk semua. Okay, tak kira yang ada di Kedah, yang ada di Pahang, yang ada di Johor, semua saya doakan supaya supaya dapat menjawab dengan baik dan cubalah kita tuliskan jawapan itu dan jawapan kita bila pemeriksa baca, pemeriksa senang hati baca jawapan kita. Okay, so good luck. Okay, terima kasih untuk Puan Hafizah. T.S. Manap, ada apa-apa nak tambah? Okay, saya nak share lah, boleh? Okay, saya daripada saya pula, saya harapkan pelajar ada buat macam ni lah mind map untuk keseluruhan. Ada nampak ke dalam tu? Okay. Saya punya mind map ni, ada nampak? Boleh media? Saya ada share mind map keseluruhan topik kita. Nampak, buka je. Okay, saya cadangkan kepada semua pelajar untuk merehatkan minda kita supaya kita nampak apa yang kita patut belajar, patut fokus. Kita buat satu mind map. Korang lebih macam ni Tak apa, buat je ringkas-ringkas dulu. Kita murnikan sedikit demi sedikit dan saya rasa kita akan enjoy belajar. Kedua, boleh juga pelajar buat dalam bentuk summary executive macam saya buat ni. Kita letak soalan sebelah kiri, jawapan sebelah kanan. Buat saja saja perlahan-lahan secara enjoy dan insyaAllah nanti lama-lama kita complete lah. Dan satu lagi, jangan lupa kena ada satu soalan kena ada soalan-soalan terlepas seperti yang pesara-pesara cakap. So daripada sini kita nampak apakah fokus yang kita perlu pelajari dan apa topik yang kita kena skip. Dan so saya doakan lah semua berjaya, sukses dan happy selalu. Stay safe thinking, insyaAllah kita semua berjaya dapat keputusan yang baik dalam SPM. Assalamualaikum. Terima kasih, Sir Manap. Sir Faizal ada nak tambah apa-apa? Okay, saya just doa. Segalanya saya dah berikan tadi. Saya cuma mengucapkan good luck lah. Semoga semuanya berjaya dapat menjawab soalan. Study smart Study smart. Okay, terima kasih untuk Sir Faizal. Daripada saya pula, untuk semua pelajar, tak kira pelajar Johor ataupun Kedah ataupun Pahang, pastikan anda bersedia. Okay, sediakan diri anda, cuba sesuaikan diri anda dengan jenis-jenis soalan PSPM yang lepas. Okay, biasakan diri untuk menjawab soalan. Okay, jangan buat kerja last minute, study smart. Awak jawab soalan, awak belajar benda yang baru. Itu yang penting. Awak jawab soalan. Cuba untuk jawab soalan. So dekat situ awak boleh tahu soalan nak apa. Alright. So kalau tak ada apa-apa lagi, insyaAllah kita tamatkanlah live kita pada hari ini. Okay, saya ucapkan selamat maju jaya. Good luck untuk PSPM 1 ni. Okay, kita jumpa di semester 2 insyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.